Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam hormat semua. Okey, untuk hari ini kita akan belajar satu topik yang mudah. Kita akan recap balik ataupun kita revise balik uh, bab pertama, biologi tingkatan empat, berdasarkan silibus terkini iaitu pengenalan kepada biologi dan peraturan makmal. Jadi, topik ini sangat mudah dan topik ini mengandungi enam perkara yang kamu perlu kuasai untuk kamu lebih memahami biologi inilah. Okey, perkara pertama yang kamu kena faham ialah Erti ataupun definisi biologi ini, bio uh, berasal daripada perkataan Yunani yang bererti kehidupan dan logi pula adalah kajian ataupun logos itu adalah kajian berdasarkan perkataan yang berasal daripada Yunani ini. Jadi, secara mudahnya biologi ini adalah kajian tentang benda hidup. Baik. Seterusnya kita akan belajar mengenai kepentingan biologi. Ini adalah perkara kedua yang kamu perlu kuasai. Jadi cikgu ada listkan empat kepentingan biologi. Pertama untuk menghargai kepelbagaian organisma di bumi. Kamu perlu tahu bukan kamu sahaja yang tinggal di bumi ini. Kita ada organisma lain yang tinggal di bumi ini. Jadi kita ada bakteria dan sebagainya. Itu dengan mempelajari biologi kita dapat menghargailah kepelbagaian organisma ini. Kedua, kita dapat memahami bagaimana badan kita berfungsi. Jadi, sebagai manusia, kita berespirasi setiap hari, kita makan setiap hari. Jadi, macam mana proses pencernaan makanan itu berlaku dalam badan kita. Jadi, dengan belajar biologi ini, kita dapat memahami bagaimana benda-benda ataupun fungsi-fungsi sistem badan ini berfungsi. Seterusnya kita dapat memahami dan menguruskan persekitaran dengan baik. Jadi untuk uruskan persekitaran untuk uruskan sesuatu kita perlukan ilmu dan ilmu itu ialah ilmu biologi. Dan keempat untuk memahami hubungan antara benda hidup dan persekitaran. Jadi untuk kita faham benda hidup dan persekitaran ini kita perlu kepada biologi. Kita perlu faham kepada biologi supaya kita dapat memahamilah macam mana relationship Orang cakap relationship antara benda hidup dan persekitaran ini. Ini adalah more kepada ekologi lah kajian bidang kajian ekologi untuk hubungan benda hidup dan persekitaran. Jadi biologi ini digunakan dalam empat in, uh, empat uh, orang cakap sektor utama. Pertama adalah industri iaitu dari segi pemprosesan makanan. Kedua dari segi penyelidikan kita belajar tentang stem cell, kejuruteraan genetik ataupun genetic engineering. Uh, ini adalah berkaitan dengan R&D lah penyelidikan ni research and development seterusnya untuk perubatan ah uh, iaitu uh, untuk kita hasilkan ubat dan juga vaksin jadi macam yang kita belajar sekarang ni tentang apa yang kita sedang lalui tentang COVID-19 ini uh, itu adalah berkaitan dengan biologi lah. dari segi penyediaan ubat dan vaksin seterusnya adalah dari segi pertanian Uh, kamu pernah dengar genetically modified organism uh, (GMO) atau uh, ataupun genetically modified food? Uh, so, kualiti uh, dan kuantiti makanan ini kita akan uh, tingkatkan lah melalui uh, ilmu biologi ini. Kalau kamu perasan kita, um, kalau kamu pernah dengar tentang pokok kawin dan sebagainya untuk kita dapatkan hasil yang lebih banyak, uh, itu adalah kegunaan biologi. Seterusnya yang kamu kena faham dalam tajuk ni adalah bidang kajian biologi. So biologi ni sangat luas, tapi untuk hari ni untuk topik ni cikgu hanya listkan enam sahaja. Uh, pertama adalah mikologi. Uh, cikgu nak habak dekat sini yang logi-logi kat belakang ni maksudnya adalah kajian. Jadi kalau mikologi, logi kajian Myco ni adalah fungi. So, kajian tentang fungi. Macam itulah uh, cara kita nak membaca perkataan-perkataan biologi ni. Dan kita ada botani. Kalau botani ni kena ingat dia adalah berkaitan dengan tumbuhan. Dia adalah kajian tentang hidupan tumbuhan. Kalau fisiologi pula, kajian tentang fungsi dan mekanisme dalam organisma. Jadi fisiologi ni kita akan belajar macam mana fisiologi manusia dari dari segi peredaran darah, dari segi apa uh, urination dan sebagainya excretion uh, seterusnya kita akan belajar mengenai ekologi ekologi ni adalah interaksi organisma dan persekitarannya uh, jadi macam mana organisma ini berinteraksi dengan persekitaran wujudkah simbiosis ataupun uh, hubungan di antara uh, organisma dan persekitaran dan seterusnya kita akan belajar juga dari segi genetik. Genetik ni uh, berkaitan dengan pewarisan dan variasi genetik. So untuk genetik ni sangat luas. Uh, kita akan bermain dengan DNA. Jadi untuk genetik ni kita akan belajar dari segi macam mana pewarisan itu berlaku. Ataupun hereditary daripada parents, daripada ibu bapa kepada anak-anak. Macam mana Uh, the material, genetic material, material genetik daripada ibu dan bapa ini dapat diwariskan kepada anak-anak. Itu adalah kajian berkaitan dengan genetik dan sangat berluas genetik ini. Dan kita juga ada mikrobiologi iaitu kajian berkaitan dengan makroorganisma seperti virus, fungi, bakteria dan sebagainya. Jadi ini adalah bidang-bidang kajian biologi dan bidang kajian biologi ini sebenarnya sangat meluas dan sangat interesting untuk kita sama-sama terokai. Seterusnya, perkara keempat yang kamu kena faham dalam topik ni adalah berkaitan dengan keselamatan dan peraturan makmal biologi. Saya faham, saya tahu, saya yakin dan percaya kamu semua sudah pun menguasai mengenai perkara ini. Kamu dah masuk uh, makmal. Cuma mungkin disebabkan oleh pandemik ini, uh, kita ada restriction sikit lah dari segi penggunaan makmal. Jadi untuk keselamatan dan peraturan makmal biologi ni ada empat perkara ataupun empat subtopik. Pertama, adalah peralatan perlindungan diri dan fungsi dalam makmal. Jadi, yang ni, saya rasa cikgu kamu pun dah bagi briefing di sekolah tentang stesen pancuran kecemasan. Kalau berlakunya uh, apa ni, kamu terkena asid dan sebagainya, kamu boleh uh, pergi ke stesen pancuran kecemasan ni dan tarik uh, untuk kita, orang cakap cuci diri kita dengan uh, air. And then, ada stesen pencuci mata, kebot WhatsApp untuk kamu buat eksperimen di dalam kebot WhatsApp tersebut. Dan seterusnya kita ada kabinet aliran Lamina, Google dan topeng muka. Ini adalah perkara um, orang cakap perkara umum ataupun perkara basic yang kamu kena guna dalam makmal. Uh, untuk keselamatan kamu juga. Dan kita juga ada sarung tangan makmal. Sarung tangan makmal yang kita selalu nampak itulah yang warna biru. Yang kita akan pakai bila kita Deal dengan chemicals dan kita juga ada sarung tangan tebal. Sarung tangan tebal ni biasanya kita guna untuk kita angkat benda-benda uh, panas daripada oven sebagai, uh, sebagai contohnya. Dan kalau kamu nak masuk makmal, mestilah kamu kena pakai baju dan kasar makmal lah untuk elakkan sebarang aksiden ataupun uh, sebarang kecederaan lah semasa kamu berada di makmal itu adalah peralatan perlindungan diri dan fungsi dalam makmal seterusnya berkaitan dengan pengurusan sisa biologi so kita ada empat kategori sisa iaitu kategori A untuk sisa tajam so sisa tajam ni kamu perlu masukkan ke dalam bekas khas yang disediakan dan tak perlu steril uh, contohnya macam jarum so uh, itu adalah sisa tajam dia akan sediakan uh, bekas khas Uh, dan kamu tak perlu steril tapi dia tak boleh buang kat dalam tong sampah yang biasa uh, dia adalah uh, kalau kamu masuk makmal contohnya kamu buat apa tu uh, ambil darah daripada jari uh, guna jarum so, tak, jarum tu akan diletakkan dalam bekas khas kedua kategori B iaitu sisa tak tajam sisa tidak tajam ni uh, kita biasanya kita akan masukkan dalam beg plastik biobahaya kita akan sterilkan guna autoclave autoclave atau ataupun autoclave dalam bahasa Melayu dan kita akan masukkan ke dalam tong biobahaya. Dan untuk kategori C iaitu bangkai haiwan, bangkai haiwan ni biasanya kita akan balut dengan tisu, lepas tu kita bungkus pula dalam bag biobahaya dan kita akan sejuk bekukan. Dan kategori keempat iaitu cecair kita akan autoclave Ataupun uh, untuk proses sterilis sterilisasi dan kita akan lupuskan secepat yang mungkin lah. Itu adalah berkaitan dengan pengurusan sisa biologi. Jadi so, kamu kena ingat ada empat kategori dan macam mana cara pengurusan uh, sisa ini berlaku. Seterusnya uh, kalau berlaku kemalangan dalam makmal, benda ni uh, kalau boleh kita nak elakkan, tapi sekiranya berlaku juga uh, dan jika kemalangan ini melibatkan bahan kimia am kita first first step is untuk maklumkan kepada guru itu adalah wajib maklumkan kepada guru atau penyelia ataupun pegawai sains ataupun pembantu makmal yang berada dalam makmal lah and then kawasan tumpahan tu kena label sebagai kawasan larangan seterusnya kita akan ambil pasir untuk kita sekat tumpahan tersebut dan kita akan kaut tumpahan dan kita akan buang dengan selamat lah. Itu adalah step kalau bahan kimia am. Kalau tumpahan mercury pula contohnya macam termometer kamu pecah. Termometer kamu tu ada mercury. So macam mana? pertama mesti kena maklum dekat guru. Kedua kita jadikan kawasan tersebut sebagai kawasan larangan. Tak boleh melintas, tak boleh lalu dekat kawasan tersebut. Dan kita ada tambahan iaitu kita akan tabur sebok sulfur dan kita akan hubungi bomba. Ni uh, yang ni kamu tak boleh kendalikan sendiri untuk tempahan mercury ni, memang kamu kena hubungi bomba. Okey, untuk keselamatan kamu. Dan perkara keempat untuk uh, subtopik keselamatan dan peraturan makmal biologi ni ialah amalan-amalan keselamatan dalam makmal biologi. So kamu kena behave well lah kalau berada dalam makmal biologi ni. Dari segi etika pakaian, pakai apa ni? Pakai makmal, kasut makmal, kasut bertutup. Stokin tu kalau boleh panjang supaya tak berlaku kemalangan. Dan kita juga, kamu kena baca peraturan makmal. Kamu tak boleh masuk makmal sesuka hati tanpa penyelia. Dan dari segi pengendalian barang-barang makmal ni, kamu kena kendalikan dengan berhati-hatilah supaya tak pecah dan sebagainya. Dan sekiranya berlaku bantuan kecemasan, kamu perlu tahu siapa yang kamu perlu kontak dan sebagainya. Okey, seterusnya kita akan belajar mengenai berkomunikasi dalam biologi. Jadi dalam biologi ni sebenarnya macam mana saintis-saintis ini berkomunikasi setelah mendapat sesuatu hasil penyelidikan kita akan berkomunikasi dalam beberapa cara lah dan untuk uh, pelajar di kelas empat kita akan belajar mengenai jadual, graf, carta bar, histogram, lukisan biologi, satah keratan dan arah. Jadi untuk jadual ni biasalah yang kita buat, biasanya saintis akan buat jadual untuk rekod uh, dan persembahkan data. Jadi di sebelah kiri ni biasanya kita akan gunakan sebagai pemboleh ubah yang diboleh dimanipulasikan ataupun a uh, uh, apa yang berubah sepanjang eksperimen kamu dan y uh, di sebelah kanan ini pula kita akan rekod pemboleh ubah bergerak balas ini adalah jadual untuk kita persembahkan data dan daripada jadual ini kita akan biasanya kita akan plot graf so hubungan di antara x dan y contohnya sekiranya x uh, menaik apa yang akan berlaku kepada y adakah akan menaik ataupun menurun increasing or decreasing. Dan kalau kita tengok dekat graf ni, uh, dia akan increasing and at certain points dia akan sampai optimum. Lepas tu dia decreasing. Uh, ni adalah pola ataupun trend. Dia naik uh, dan dia optimum peak dekat sini. Optimum and then dia akan turun. Ni adalah hubungan antara X, Y. Daripada graf ni kamu boleh describe antara hubungan antara X dan Y. Seterusnya adalah dari segi carta bar. Carta bar ni adalah untuk uh, biasanya kita akan plot atau kita akan lukis bila mana sesuatu yang uh, eksperimen kita buat itu tidak berkait antara satu sama lain. Contohnya macam kumpulan darah. Jadi kumpulan darah ini dia tak tak boleh sama. Kumpulan darah ni ada darah A, ada darah B, ada darah AB dan O. Jadi dia tidak bercantum untuk carta bar ni adalah untuk data yang tidak bercantum. Biasanya contohnya kalau kat sini uh, kumpulan darah A, so berapa orang? Ni adalah biasanya sebelah uh, paksi sini adalah untuk uh, kita buat uh, sebagai biasanya frekuensi lah ataupun kekerapan. Contohnya uh, pelajar yang mempunyai darah A ada 3 orang. Pelajar yang mempunyai darah B mempunyai uh, ada 5 orang. Uh, itu adalah carta bar dan tidak boleh bercantum. Dan kita juga ada histogram. Histogram ni biasanya kita uh, untuk dalam range. Contohnya, pelajar yang mempunyai berat uh, di antara uh, 35kg sehingga 40kg. Pelajar yang mempunyai berat di antara 40kg sehingga 45kg. Uh, itu adalah uh, histogram. Dan kalau kamu belajar secara mendalam lagi untuk histogram ini, Biasanya yang bawah ini kita akan panggil dia sebagai class boundary ataupun boundary class. Ada ada lower class boundary and upper class boundary. So histogram pun adalah salah satu cara untuk kita uh, me, um, berkomunikasi dalam biologi. Seterusnya a uh, yang ni lukisan biologi ni saya yakin dan percaya kamu juga telah belajar macam mana nak melukis, melabel. Setiap lukisan itu perlu ada tajuk dan sebagainya tak boleh lorekkan, perlu jelas dan anak panah tidak boleh uh, um, bukan anak panah uh, labeling kamu itu tak boleh bersentuhan antara satu sama lain jadi saya percaya yang ni kamu dah belajar dan dari segi satah uh, keratan dan arah ni pun uh, benda yang sama uh, insyaAllah uh, kamu tak akan mendapat kesukaran lah berkaitan dengan perkara ini dan jika kamu menghadapi kesukaran kamu boleh rujuk buku surat 12 hingga 14 dalam buku teks biologi. Yang ini cikgu tak nak sentuh sangat sebab uh, ini adalah Uh, perkara basic ataupun perkara yang orang cakap uh, kamu dah belajar dan yang keenam adalah kaedah saintifik. Yang ni yang ni pun sebenarnya sangat senang. Uh, Kalau kamu dah buat report dan sebagainya masuk makmal dan buat eksperimen, jadi ini adalah kaedah saintifik. Pertama, kamu kena kenal pasti masalah apa masalah uh, yang kamu uh, dapat diperhatikan fenomena. Dan sebagainya. Bila kamu dah kenal pasti masalah... Kamu akan membentuk hipotesis. hipotesis. Hipotesis ni... Adalah jangkaan kamu. Contohnya... Sekiranya kamu beri makanan kepada... Tumbuhan. Adakah tumbuhan itu akan membesar? Uh, dengan baiknya. Uh, itu adalah... Pengenal, pengenalan masalah. Iaitu... Uh, faktor... Uh, pemberian nutrien kepada... Tumbuhan. Jadi hipotesis kamu... Mungkin kamu boleh buat uh, Kamu cakap uh, Sekiranya makanan uh, Diberikan kepada tumbuhan Tumbuhan akan membesar Itu adalah hipotesis atau jangkaan kamu Jadi kamu kena rancanglah eksperimen kamu Kamu kena buat senarai radas Dan bahan yang kamu perlukan Teknik, teknik dan prosedur Macam mana kamu nak ukur uh, Ketinggian tumbuhan kamu Pokok kamu dan jenis uh, pengukuran yang kamu akan rekodkan lah. Ini adalah untuk Uh, step ketiga ataupun eh uh, uh, apa orang cakap uh, prosedur ketiga dalam kaedah saintifik keempat uh, kamu mengawal pemboleh ubah jadi kamu semua sedia maklum daripada UPSR lagi kita dah belajar pemboleh ubah ada tiga pemboleh ubah yang dimanipulasikan iaitu what to change ataupun apa yang kamu boleh ubah dalam ah um, eksperimen kamu. Jadi contohnya macam kamu nak tengok nutrien. Jadi kuantiti nutrien itu perlu berbeza untuk pokok uh, pokok uh, dalam kondisi A kamu letakkan 10 uh, mg nutrien contohnya uh, dan uh, kamu ubah kepada 10, 20, 30, 40, 50 dan sebagainya. Kemudian pemboleh ubah bergerak balas. Pemboleh ubah bergerak balas ni apa yang kamu record. Apa yang kamu perhatikan hasil daripada pemboleh ubah yang dimanipulasikan? Contohnya, dalam masa seminggu kamu dapat observe, kamu dapat lihat sekiranya pokok ini diberi 10 mg nutrien sebagai contohnya. Jadi pokok ini telah pun membesar pada ketinggian, ketinggian pokok ini bertambah daripada ketinggian asal kepada berapa? Itu uh, adalah pemboleh ubah bergerak balas. Dan pemboleh ubah yang dimalakan ni adalah uh, constant variables. Jadi pokok yang kamu nak gunakan tu mestilah daripada spesies yang sama. Ketinggian permulaan yang sama. Uh, ini uh, mendapat faktor-faktor uh, lain yang sama. Selain daripada nutrien untuk pembesaran seperti cahaya matahari dan sebagainya. Dan setelah kamu mengawal pemboleh ubah, kamu mengendalikan eksperimen. Macam mana kamu nak uji hipotesis inilah. Tadi kamu dah rancang, so kamu terus buat eksperimen masa makmal untuk uji hipotesis sama ada hipotesis kamu itu boleh diterima ataupun tidak. Seterusnya, kamu kena kumpulkan data. So, uh, macam tadi um, uh, kita berkomunikasi dalam biologi, kita ada jadual graf, carta bar, histogram. Jadi kamu recordkan data kamu dalam jadual, represent elok-elok dan kamu plot graf. Ada tak hubungan di antara pemboleh ubah yang dimanipulasi ataupun pemboleh ubah yang bergerak balas. Kemudian kamu analisis dalam tafsir data lah. Kamu tengok, uh, contoh kamu plot graf, kamu boleh tengok sama ada uh, hubungan di antara X dan Y itu Uh, berhubung antara satu sama lain ataupun tidak. Contohnya kalau nutrien semakin tinggi uh, semakin banyak nutrien diberikan, semakin tinggi pokok itu uh, diukur. Itu adalah contoh uh, pola ataupun corak pada data. Dan seterusnya, kamu buat kesimpulanlah sama ada kamu menyokong ataupun menolak hipotesis yang kamu buat tadi. Jadi, uh, apa yang saya ajar kamu ni adalah very very short notes. Untuk teks uh, bab 1 biologi, tekatan 4. Dan insyaAllah saya akan upload untuk chapter-chapter yang seterusnya selepas ini. Jadi untuk pastikan kamu tak terlepas, kamu boleh uh, subscribe dan klik on the bell, uh, loceng tu. Supaya bila saya upload untuk chapter seterusnya, kamu tak akan terlepas lah. Dan untuk nota ni, saya akan letakkan linknya. Uh, di description. Jadi kamu boleh uh, download dan share dengan kawan-kawan kamu. Jadi kalau kamu tak faham apa-apa, kamu boleh tinggalkan komen kat bawah. Nanti saya akan reply dekat bawah ni lah. Okay, so tu je untuk chapter pertama ni. Untuk tajuk pertama biologi tingkatan 4. Uh, sangat mudah dan saya harap kamu semua dapat faham lah. Dalam masa 20 minit je kita dapat habiskan satu chapter. Okay. Uh, kamu boleh like, share dan juga subscribe lah. Ah uh, saya punya YouTube ni supaya kamu tak terlepas untuk chapter-chapter yang seterusnya. Okey. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.